Hai, kembali lagi kita dalam isu semasa. Baru-baru ini kita dapat tahu bahawa PMX kita mengumumkan tentang penyasaran subsidi ke atas diesel di dalam Semenanjung. Apa menteri, jemaah menteri dah bersetuju. Apa ceritanya ini? Kita tanya dengan pakar ekonomi kita, Encik Lorini. Hai, apa khabar semua? Okey, tentang itu subsidi diesel ke petrol ke sebenarnya sudah lama kita daripada kecil sampai besar kita tak pernah dengar tidak subsidi. Kita hanya dengar subsidi itu sebagai satu tanggungjawab kerajaan dan dia ialah seperti adalah satu perkara yang wajib untuk kepada rakyat kita. So, kenapa kali pertama PMX berani nak mengumumkan tentang perkara ini dan jemaah menteri dah approve? Apa kesan dia? Apa keburukan dia? Apa kebaikan dia? Boleh tolong jawab. Okay. Hai, apa khabar semua? Okey, kepada kawan-kawan kita kat luar sana, kita kena tahu sekarang. Dulu memang negara kita berkemampuan memberi subsidi kepada seluruh rakyat dekat Malaysia. Tapi dengan kebelakangan ini, dengan hutang kita negara yang dah mencecah trilion, 1.5 trilion, jumlah hutang ini adalah sangat tinggi untuk kerajaan menanggung hutang ini. Salah satu atau jalan penyelesaian untuk melunaskan hutang-hutang ini adalah salah satunya menarik subsidi. Okey, subsidi ini kenapa? Nombor dua, kita kena tahu kenapa kerajaan kena tarik subsidi. Nombor satu sebab hutang negara. Nombor dua, negara kita terlalu banyak pembaziran subsidi. Maksudnya banyak orang curi, banyak orang menyalahkan guna subsidi ini. Dia membajir bukan membajir guna. Dia membajir sebab orang salah guna. Salah guna maksudnya setengah golongan atau pihak yang tak bertanggungjawab curi diesel-diesel ini daripada stesen minyak. Lepas tu dia jual ke Thailand, jual ke Indonesia, di mana? Atau Filipina. Maksudnya negara jiran lah. Negara jiran. Oh, banyaknya ni. Ya, betul. Nombor tiga, kita kena tengok. Sekarang negara kita dah ada lebih kurang 3.8 juta warga asing. Banyak. Ya, kalau kita bagi subsidi pukal macam sekarang, bagi subsidi pukal, maksudnya orang asing juga menerima subsidi, di mana sepatutnya subsidi ni kena bagi kat orang Malaysia. Tapi orang asing pun dapat. So, ini kira-kira nak lebih adil lah. Lebih adil. Dengan nombor empatnya orang T20 lah. T20 maksudnya orang kaya raya, datuk-datuk macam datuk. Macam itu bos itu, Rory juga bos juga kan. Kita dua. Subsidi ini sebab apa? Kita T20 tak sepatutnya menerima subsidi-subsidi ini sebab kita berkemampuan. So, kerajaan akan membuat penyasaran ini untuk membantu golongan-golongan B40. Di mana mereka gaji sikit, lepas tu duit ni akan disalurkan kepada golongan yang berkenaan. Maksudnya yang patut kita bagi, yang tak patut tu kita tak payah bagi. Tu dah kerajaan telah membuat perstrukturan balik subsidi-subsidi yang diberikan kepada rakyat. Cuma saya nak tanya, sebab sini dia lebih tekan pada apa yang telah berlaku baru-baru ini, ialah cerita tentang diesel. Tetapi I think tidak ada sebut berkaitan dengan petrol. So, adakah kenapa hanya diesel sahaja yang kurang subsidi? Sebenarnya saya tak pakai diesel. So, tak ada masalah. Saya pakai elektrik punya. So, kenapa hanya diesel yang di dalam kita jemaah menteri yang membincangkan? Okey, kenapa kerajaan buat diesel dulu? Sebenarnya petrol pun akan mengalami atau akan menjalankan proses yang sama. Kenapa diesel dulu? Sebab diesel terlalu banyak subsidi dia. Sebab apa? Perusahaan sepatutnya mereka beli harga yang tak ada subsidi. So banyak orang curi subsidi ni bagi kat perusahaan, jual dekat perusahaan. Maksudnya manufacturing, kilang-kilang. So jumlah penggunaan diesel tu banyak. Maksudnya biasanya kilang sepatutnya tak ada subsidi. Ada. Sekarang ada subsidi tak? Tak ada. Dia tapi mereka dia dapat minyak subsidi daripada ada orang-orang tengah. Yeah. Oh. Mereka curi diesel ni, dia pump dalam lori dia orang yang buat special tank tu, hantar ke kilang dia orang untuk proses macam mesin pengeluaran dia orang digunakan diesel subsidi. So itu juga kerajaan rugi besar, bukan hanya diesel lorok saja kan? Betul.
wah ini kita kalau kira banyak kilang tiap-tiap 24 hour jalan ni. Betul. Tu yang yang kerajaan fokus pada subsidi kepada atas diesel. Nombor dua, sebab apa diesel pun bagi rakyat orang biasa kurang guna diesel. Sebab B40 biasanya pakai motosikal, yang kereta yang petrol aja mana petrol. Ada diesel. Diesel kurang. Nelayan? Nelayan akan menerima subsidi juga. Oh, kerajaan memang nak bagi subsidi. Ya. Cuma di dalam sasaran mereka subsidi. Adalah dapat subsidi melalui sistem yang akan dikenakan kan. So apa kelemahannya atau kekurangan atau menyebabkan ekonomi Malaysia ini ada efek tak sama kenaikan ke atau keturunan? Anda semua kena tahu apabila perstrukturan semula subsidi-subsidi ini dia akan memberi kelebihan kepada negara kita. Nombor satu maksudnya kerajaan boleh menggunakan pendapatan cukai-cukai ini, pendapatan kerajaan ataupun royalty daripada Petronas, duit-duit ini akan digunakan untuk golongan yang layak sahaja, maksudnya B40 ataupun pembangunan, maksudnya baiki kereta, baiki jalan, hospital, pendidikan. So rakyat akan mendapat nikmat yang lebih baik, gaya hidup yang lebih baik daripada kalau kita bagi sama rata. Sebab di T20 mereka mampu, kenapa dia memerlukan subsidi? So dari segi ekonomi Malaysia tidak ada terjejas? Tak terjejas, malah akan menambah baik. Sebab apa? Apabila sesebuah negara itu mempunyai struktur subsidi yang baik, pelabur asing daripada luar negara akan melihat negara itu macam mana mereka menguruskan keuangan negara itu. Apabila pengurusan keuangan adalah baik, pemberian subsidi yang adalah baik, maksudnya grade untuk negara itu akan menjadi lebih baik. Bank dunia akan valuekan kita taraf like A++. Ya, ini macam mana? A itu semua. Bila benda ini baik, dia akan menarik pelabur asing melabur lebih kepada negara kita. Tapi kita kena tengoklah macam kita dulu-dulu ada kisah suar, ini semua ini akan membuat credit scoring kita jatuh. Tapi semenjak PMS kita mentadbir, kita boleh melihat setiap sektor yang lemah sekarang meningkat. So, kita bagi masa dekat PMX untuk restruktur balik keadaan kewangan negara kita untuk kita maju ke depan dan nilai ringgit kita akan bertambah baik. Yang penting ialah kita kena bagi masa lah untuk kita kerajaan yang nak takbir, dia tak boleh dalam waktu 1-2 tahun boleh nampak lah result kan. Dia kena take time. Tapi of course tindakan pun penting. Kalau dia tindakan lambat, 5 tahun sekejap sudah habis, dia tukar lagi dan nak buat pilihan raya kan. Yang penting tindakan kerajaan kena cepat. Apa kelemahan kesilapan kerajaan yang sekarang ada, PMX memimpin kerajaan kita boleh aman dan pastikan setiap kali infrastruktur itu kena dilaksanakan dengan bukan hanya di dalam parlimen bercakap, jemaah menteri bercakap, tapi laksana punya time tak tahu bila. So, lagi satu saya agak risau juga ialah pelaksanaan itu. Tadi yang ini cakap, okay, T20 dia tak boleh dapat subsidi. Kilang yang sepatutnya tak boleh dapat subsidi. Dan yang patut yang dapat subsidi pada orang yang tertentu dan memang mereka wajib dapat. Pentadbiran macam mana nak sampaikan? Itu yang saya pun caranya macam mana? Okey, pelaksanaannya, tengok kerajaan sekarang, penyasaran subsidi ni kan, apa yang mereka buat sekarang adalah daripada sistem mula-mula, kenapa kerajaan buat sistem padu? Sistem padu itu untuk bagi seluruh rakyat Malaysia memberi maklumat peribadi kepada kerajaan. Untuk kerajaan menilai adakah seseorang itu patut diberi subsidi atau tidak. Okey, bagi untuk subsidi diesel, kerajaan telah membuat kategori. Kategori maksudnya ada beberapa kelas. Kelasnya bagi pengangkutan, penghantaran, kan? Ini bagi lori-lori, bas sekolah, lori-lori logistik, syarikat-syarikat yang menghantar bahan makanan atau bahan-bahan mentah boleh menerima subsidi. Mereka apa yang mereka patut ialah memohon daripada kerajaan cakap okey, maksudnya register. Mereka kena daftar dahulu untuk... Daftar dulu bawah kerajaan KPDNK, register. Lepas daftar, KPDNK yang akan bagi satu keputusan. Maksudnya, adalah lulus atau tak lulus. Lepas lulus, dia akan keluarkan satu flag card. Maksudnya, syarikat-syarikat ini akan mengambil kelulusan, surat kelulusan daripada kerajaan ke stesen minyak.
untuk meminta tekan. Maksudnya apabila syarikat-syarikat ini lori mereka, bas sekolah ataupun kenderaan-kenderaan yang menghantar barang ni, mereka bagi flat card itu, mereka layak untuk menerima subsidi. Bolehkah kak dia daftar, lepas itu dia salah gunakan ni, boleh pakai ke kilang? Kilang loli. Sebab apa? Apabila flat card itu diberi kepada anda, dia ada ada daftar kenderaan. Maksudnya, contohnya lah, kereta saya ABC 1234. Kenderaan ABC 1234 ni, dia yang pergi pump akan menerima subsidi. Oh. Setiap kali kalau dia ada 10 biji lori, 10 biji lori itulah dia kena daftar ke kerajaan, KPDNK. Kalau itu nelayan dibabut, kena ada juga ada betul, number kan? Betul. Mereka akan bagi nelayan, banyak yang merungut di 40 cakap nelayan ataupun petani, mereka jentera mereka kan. Kerajaan pun ada memberi penjasaran kepada tapi mereka. Tapi jentera tak ada plate number. Kerajaan bagi RM200. Tak enam, oh terus bagi aja. Bagi RM200, bagi B40 bagi petani atau bagi benda nelayan ataupun yang kepada yang B40 yang memerlukan distil, tapi mereka tak ada syarikat, mereka tak ada apa-apa. Sebagai warga negara Malaysia, mereka boleh minta daripada kerajaan daftar untuk dapatkan subsidi diesel. Kerajaan telah bersetuju untuk bagi RM200 sebulan subsidi. Setiap bulan? Oh, banyak juga kalau satu tahun sudah RM2,400. Itu yang kita kena tahu. Kerajaan bukannya nak menganiayai semua rakyat. Mereka nak menyasarkan supaya subsidi-subsidi ini tidak disalahgunakan. Pada orang yang lain. Sewajarnya dan patutnya. Asing tak dapat, T20 tak dapat, syarikat-syarikat pengeluaran atau kilang-kilang pengeluaran tak dapat subsidi ini. So, duit kerajaan, maksudnya pendapat kerajaan tu akan disalurkan dengan cara yang betul, lebih sistematik, lebih tepat kepada golongan yang memerlukan. Kita dapat penjelasan yang cukup jelas dan tepat, dan saya harap dari segi warga Malaysia, especially untuk Semenanjung kan, boleh lebih faham dan tahu. Sebab saya fikir mungkin ada orang boleh salah faham PMX kita ini, dia orang yang paling berani lah, sebab first time Perdana Menteri berani kata nak subsidi itu di struktur balik. So ini bukan memang bukan senang, dan tak ada, I think Perdana Menteri yang lepas-lepas pun tak berani sebab dia takut nanti undi hilang. So saya harap sebesedikit penjelasan daripada pakar kita, anda boleh lebih faham. Sekiranya anda tak faham, sila komen, like dan bagi tahu kita. Kita akan sambung lagi episod yang seterusnya. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi, bye.